Okay, so para pelajar yang saya hormati sekalian, saya akan sentuh bab 1, Introducing Today's Technologies. Okay, so saya ambil buku daripada buku ni, Discovering Computers 2018. Okay, tapi hampir samalah. Saya akan dapatkan yang 2018. Dan saya dah jumpa lah. Cuma dalam untuk tu juga sharing je. Tak apa-apa cantik dah ni. Dan saya ada juga yang PDF tu lah. PDF yang bukan PowerPoint. Dia dalam bentuk buku. Okey, yang ini contoh ya. Pelajar, apa yang awak tahu berkenaan dengan komputer ataupun teknologi ke ya? Apa-apalah. So okay, Izudin, apa-apa yang berkaitan komputer? Tak tahu apa benda komputer tu apa. Apa tu, maksudnya apa yang bukan tahulah. Adakah awak pernah menggunakan komputer ke, pengalaman ke? Cuba sikit, cerita sikit. Pernah saya guna komputer. Nah, lagi itu soalan tu maksudnya apa? Apa pengalaman awak ada tak? Pengalaman saya guna komputer, saya main game je lah sir. Okay, good. Okay, bagus. Nas? Pengalaman saya macam buat slide ke punya. Okay, ada. Ada, dah sakit ni ada semua tu game yang Nurul Sazwani ada. Ya, yeah. Ada pengalaman komputer tak? Teknologi ke ada tak pengalaman? Ceritakan sikit. Ceritakan sikit pengalaman penggunaan komputer ke teknologi ke, ada tak? Boleh kongsikan tak? Buka Google. Ah, okey. Ada Google. Amira? Saya, sir. Apa pengalaman awak penggunaan komputer dan teknologi? Saya banyak guna komputer untuk tengok cerita. Tengok cerita, okay, movie. Okey, ada dalam subjek ni. Okay, Najla Ali. Hello Najla. Kalau saya banyak tengok guna teknologi untuk tengok macam apa tu, apa jadi dekat Malaysia macam tu. Awak suara awak ni memang suara yang meyakinkan. Oh, suara orang besar lah awak. Najla, okay, bagus. Jadi semua kena ready kan. Sebab awak 5 orang tu, saya minta kerjasama lah supaya apa yang saya tanya tu awak jawab, nak jawab dengan matang sikit. Okay, tak apa, semua jawapan tu amat betul dan memang ada disertai dalam subjek ni. So subjek kita ialah teori ya, yeah? Dan juga ni, dan juga kalau awak tengok lah, teori dan juga aplikasi ni untuk 7 minggu yang berikut ni, semua aplikasi data teori. Saya habiskan pada 7 minggu yang awal ni. Dan amat laju lah. Today's technology ni, ni yang berkaitan dengan apakah, yang tadi semua ada dalam ni, chapter ni. Chapter ni bagus lah. Chapter inilah merungkai kepada semua chapter ya. Wow, yeah. Dia macam orang kata intipati, summary. Kalau awak dapat faham chapter ni pun amat bagus. Okay. So yang ni nanti awak baca lah. Yang awak kena tahu dalam bab ni ialah apa beza antara laptop ya, tablet, desktop, server. Server ni maksudnya penghubung ya. Server ni penghubung. Awak tanya sikit. Server ni penghubung. Macam contoh awak nak pergi kedai makan,
Ya, yang tukang masak. Tukang masak tu. Macam mana awak nak makan masakan dia? Dia ada orang yang waiter tu. Waiter tu server eh. Waiter tu adalah server yang menghubungkan makanan tu sampai ke awak. Contohnya kalau macam server ni, macam mana awak nak berhubung dengan kawan awak, dengan saya ni? Dia ada server dia. Okey. Dia ada connection dia, okey. Ni kita akan belajar. Dan seterusnya, smartphone, digital camera, portable. Okey. Relationship between data and information. Kadang-kadang pelajar ni orang kata tak tahu beza. Sama je data information ni, kata pukul rata samalah. Informasi, data ni ialah ni. Contohnya data ialah bilangan bilangan pelajar lah, lelaki dan perempuan. Okey, contoh data lah. 10 orang dengan perempuan 70 orang. Itu data. Tapi kalau informasi dia apa? Apa informasi dia? Apa beza data dan information? Information ni mungkin kita, data tu dalam bentuk bilangan lah. Informasi tu mungkin dalam bentuk, dalam bentuk yang mudah lah, bentuk graf tu kan. Ataupun ceritanya dia lebih, orang kata display dia macam mana, dia punya apa, gambaran apa, infografik dia, bentuk yang lebih menarik ditunjukkan. Nanti kita akan sentuh situ. Brief reference, various input. Input ni, ini pelan dia nanti. Input ialah apa? Input adalah ni ya. Nanti saya akan ni ya. Awak tak boleh pergi mana-mana tau. Nanti saya akan tanya. Kalau awak tak jawab, kosong tau. Eh? Okey. Input ialah benda yang nak masukkan tu. Benda yang awak nak masukkan. Input. Kalau macam awak, awak manusia, input adalah apa? Mulut awak tu. Mulut awak tu masukkan kat situ. Mulut tu ialah input. Kalau macam komputer, input ialah macam dia keyboard, keyboard. Keyboard yang awak tekan tu, itu input. Nak memasukkan apa benda, data ke, nak masukkan nombor, tekan kan. Itu tapi ada pelbagai jenis input nanti eh. Kadang-kadang dekat contohnya kalau awak scan tu kan, kan scan kepala awak tu kat kedai kan, apa scan kepala tu, ha, apa namanya, Najlah, yang awak pergi kedai biasanya awak tu julurkan kepala awak tu, apa nama tu, termometer. Itu adalah scan lah, itulah input dia. Input dia ialah cahaya. Ya, nak mendapatkan itu. Rasanya so semester ni yang saya jangka awak, sebab awak tak ramai, memang E lah. Awak tak boleh, sebab awak tak ramai, memang bukan masalah ni eh. Kena ni, kena faham betul lah. Tulis sikit eh, boleh tak? Nas dah ada tak pen ke, pen, pencil, kertas? Ada, tulis eh semua eh. Apa yang awak rasa agak baru, contohnya server awak tahu, yang saya beri contoh awak tulis lah, tulis eh. Awak kata alah dengar video, tak boleh, tak boleh dengar video tu, macam mana saya nak bantah awak dengar ke tidak kan, betul ke awak dengar, ataupun ada ke masa awak nak dengar tengok video? Tak ada, biasanya tak ada. Yang ni lah kelas, macam kelas lah ya. Tak okey, awak pun boleh jugalah jemput siapa-siapa tengok video saya, boleh ya. Ini adalah pengetahuan yang amat, saya rasa amat-amat besar. Kalau kelas ini, kalau saya rasa kalau di luar lah, tak ada yang boleh gabungkan teori dengan aplikasi. Kalau belajar Microsoft Word sahaja, awak kena bayar RM4,000 dalam masa 2 hari ya. RM4,000 dalam masa 2 hari Word sahaja, belum lagi yang lain, Excel, PowerPoint, Access ni teori,
tak ada, tak ada. Kalau macam kelas khusus profesional memang tak ada macam ni lah. So awak gunakan. Describe the web from the internet and describe the relationship among maksudnya internet lah tadi yang awak kata tadi, yang tadi Google, yang awak tengok Google saja kan, siapa dari Saswani ke Amirul, Amira, Google. So nak cari apa, baju ke? Kalau contohnya awak minat baju pembaca berita semalam, so awak boleh ambil gambar dan boleh search lah. Dan dia boleh detect baju tu kat mana awak boleh beli. Exactly sama. Itu penggunaan web, web pages, website. Apa beza web, web pages, websites, website ni macam contohnya Facebook, tetapi web pages ni kita ada FB page. Awak boleh buat page ke FB awak ialah jual tudung contohnya, web server tadilah, macam contohnya web server ni kalau dekat awak punya tu adalah macam antena tu ataupun apa nama tu yang macam sesungut tu kan, ataupun networking ya? Antara komputer dengan komputer dia boleh berhubung atau web server. So dia adalah web server ni, kalau contohnya kalau awak tahu nanti biasa akan terang lah. Web server ni dia ialah satu, kalau Google sendiri ada web server dia, dia boleh menyimpan berjuta bilion ni. Awak sendiri ada ada berapa ribu saya rasa gambar awak dalam handphone awak, 10,000 contohnya gambar. Kalau dah 10,000, kalau manusia ni kita ada 1 bilion ya, dia kena simpan berapa ya, 1 kali 1,000, 1 trilion gambar ya. Jadi dia punya web server dia sebesar sebesar college YPG tu. Wow, web server dia macam satu bang apa ni, almari-almari tu dia simpan. Okey. Banyak. Dia akan simpanlah semua itu dalam web server. Explain the purpose of a browser. Browser ialah inilah. Nanti saya akan terangkan. Internet Explorer, Google Chrome ni, Mozilla, search engine Google Search, macam-macam lah. Online social network, yang ini yang awak selalu lah, awak selalu tengok tu, FB, lagi apa, apa lagi, Facebook, lagi Instagram. Okay, saya nak tanya, saya nak tanya awak ada apa, tu dekat tulungan chat tu, social media, FB, Instagram, Twitter, TikTok. TikTok eh. Tulis setiap orang kat ruangan chat tu. Ruangan chat sebelah kanan tu. Awak ada apa? Saya tulis dululah. Kalau awak tak nak mulakan, malu lah korang ni. Saya ada FB, saya ada Insta. Tak dengar Dengar saya.
Tak Tak besar. benar. Mahal. Tengah. Tu product information output.
Ada? Tak ada, sir. Tak ada. Tak ada. Ada, sir.
Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh, sir. Type ke Saya tak tahu, sir. Saya pun tak Abas. tahulah. Saya guna Tahu. Abas free. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Ten, ten, sepuluh.